Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali lagi bersama channel Info Semasa di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani Kita kudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa Hari ini saya rasa tuan-tuan macam Latifah Koya sesedara Sudah buang tebiat ah, Menghitung hari agaknya eh, Macam dah nampak panggilan daripada Malaikat Maun <laughs> Orang yang terlibat eh, dalam mendakwa Datuk Seri Najib Tun Razak Hari ini tuan-tuan mendesak supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim Membebaskan Datuk Seri Najib Tun Razak Alhamdulillah saya sedara uh, Ini mungkin sebahagian daripada uh, Kifarah bila mana Datuk Seri Najib Tun Razak melafazkan sumpah dengan kalimah Wallahi wa billahi wa tallahi Beliau bersumpah dengan nama Allah bahawa beliau tidak pernah mengetahui dan tidak pernah mengarah sesiapa pun memasukkan duit daripada SRC International ke dalam akaun beliau dan beliau mengatakan bahawa tuduhan itu satu fitnah dan beliau mengatakan sekiranya ha, beliau dianyaya beliau minta supaya bala diturunkan ke atas Orang yang menyanyi beliau Haa tuan-tuan Inilah dia antara bala yang telah menimpa Agaknya lah Tiba-tiba ha, Kita tengok Orang yang terlibat mendakwa Datuk Seri Najib Orang yang terlibat Haa Sebab kata orang tu aa, Mengeluarkan rakaman perbualan Antara Datuk Seri Rosmah dengan Datuk Seri Najib Hari ni orang ni minta supaya Datuk Sinajib dibebaskan hmm. saya pun tak tahulah dia perli ke apa ke kan tapi saya rasa ini satu benda yang agak muskil tuan-tuan eh hai Latifah beliau hari ini saudara meminta Datuk Sinajib dibebaskan dan mempersoalkan kenyataan Perdana Menteri yang mengatakan beberapa pendakwaan berprofil tinggi tahun 2018 dilakukan secara tergesa-gesa dan dicemari racun dan permusuhan kadang-kadang bila si Latifah Koya ni bercakap tuan-tuan terselah sangat sikap kemunafikan dan berat sebelah beliau dalam banyak perkara saya hairan eh bila Perdana Menteri katakan sesuatu perkara yang benar Latifah Koya ni cuba sedaya upaya nak spin Pertikaikan Dan mempersoalkan apa yang dikatakan oleh Perdana Menteri Tuan-tuan masih ingat lagi Kenyataan Perdana Menteri dalam satu sidang media di Subang Pada Disember 2024 lalu Ketika itu Perdana Menteri berkata Anda juga perlu tahu eh, Masa itu Pendawaan dilakukan dengan tergesa-gesa eh, dengan racun pemusuhan dan dendam politik oleh pihak yang berkuasa ketika itu sedangkan banyak pendawaan ada kelemahan tuan-tuan rasa eh, salah ke kenyataan Perdana Menteri ini kenyataan peribadi beliau tentang apa yang berlaku pada tahun 2018 yang lalu kenapa pula si Latifah Koya ini rasa panas eh, rasa tak puas hati sehingga kan menyindir Perdana Menteri dengan mencadangkan pembebasan Datuk Seri Najib jika pendawaan 2018 dilakukan secara tergesa-gesa penuh racun pemusuhan dan dendam politik saya nak tanyalah eh, kepada Latifah Koya ni sebelum kamu sindir Perdana Menteri di atas pandangan peribadi beliau eh, kamu sedarkah yang kamu adalah individu yang berada di dalam sekel kumpulan yang menganyai Datuk Seri Najib Tuan Razak Sedar tak sedar? Ketika itu siapa Perdana Menteri Malaysia? Siapa pula yang melantik Ketua Pengarah SPRM? Eh, yang menyiasat kes Datuk Seri Najib ni? Siapa pula Peguam Negara ketika itu yang menentukan kes Datuk Seri Najib boleh atau tidak boleh didakwa? Hmm? Jangan lupa tuan-tuan, satu Malaysia sudah maklum dengan apa yang ditulis oleh Tommy Thomas dalam buku eh, Justice in Wilderness eh, Satu Malaysia juga tahu Berdasarkan siasatan pasukan petugas khas Sebanyak 19 Isu-isu penting yang dikesan Dalam buku tersebut Yang membolehkan Tommy Thomas didakwa eh? Didakwa di bawah Akta Suranjaya Percikan Rasuah Bawah Akta Hasutan Dan macam-macam Akta lain eh? Antaranya yang melibatkan uh, seperti badan kehakiman, pendedahan maklumat dan rahsia kerajaan eh, Selain tindakan yang tidak sah, salah guna kuasa Kecuaian profesional serta kenyataan berbau hasutan Jadi apa yang diperkatakan oleh Perdana Menteri ini Ada kebenaran dia tuan-tuan eh? Cuma kamu sendiri masih tak mahu akui zaman kamulah Datuk Seri Najib didakwa secara pendakwaan terpilih Dan sama dengan apa yang dialami oleh Datuk Seri Ahmad Zahid Amidi mana suara kamu dan rakan-rakan sekutu kamu eh? Ha? apakah delay justice eh? penangguhan apa ni keadilan eh? Ha? boleh dikompromikan saya haraplah puak-puak kamu macam bersih C4 dan Bar Council eh? jangan sesekali bersifat selektif dalam isu justice ataupun keadilan eh? Jangan hipokrit dan jangan double standard Jadi saya mohon Latifah Koya ni eh? Cuba cermin diri dia betul-betul eh? Tak perlu divert isu dan cuba tunjukkan Yang dia yang terpaling hebat dalam memper mempertahan dan menegakkan undang-undang eh? Kamu ingat rakyat Malaysia ni bodoh eh? Tak sedar apa yang berlaku tahun 2018 You know you shouldn't accept the post as The chief of uh, MACC eh? But yet You took it uh, Siap pakai <laughs> Apa okay. ni okay. Pangkat perkhidmatan eh? Eh, Lencana perkhidmatan punya banyak <laughs> Sedangkan dia baru je masuk uh, Perkhidmatan awam Pada ketika tu Rakyat Malaysia akan sentiasa ingat pelantikan kamu yang cukup tidak berintegriti ini. Ha? Kalau sayalah, saya lah, saya malu lah nak bercakap lagi bab ni. Ha? Ha? Jika kamu penuh dengan dendam dan busuk hati ni, ha? bila kena pada lawan kamu, kamu diam. Tapi bila kena kat kawan dekat, bila kena kat kawan kamu, kamu diam. Tapi bila kena kat lawan kamu, kamulah yang paling champion dalam buat bising ni sudah sudahlah Latifah Koya. Eh. Okey, ada soalan lain? Betul, ada sesetengah pihak pihak hmm. mengatakan bahawa kerajaan menggunakan akta hasutan ini secara sewenang-wenangnya. Hmm. Jadi apa komen Datuk mengenai dakwaan tersebut? Berapa ramai yang dah kena dakwa Bawah akta hasutan? Untuk makluman semua, tuduhan ataupun dakwaan bahawa kerajaan madani menggunakan sewenang-wenangnya akta hasutan ataupun akta 15 terhadap orang awam adalah tidak benar sama sekali tuan-tuan eh perkara ini adalah berdasarkan kepada tiada lonjakan kes yang disiasat di bawah akta tersebut kita nak cakap ni kita kena tengok rekod kita kena tengok fakta sejak tahun 2015 kan eh? jika ia dikategorikan sebagai sewenang-wenangnya ini bermaksud lonjakan angka kes yang disiasat eh? dan didakwa di bawah atas sultan ni meningkat dengan mendadak tapi faktanya tidak ianya menunjuk tidak menunjukkan apa ni kes yang didakwa dan disiasat di bawah atas sultan ni meningkat tak ada ada 3 tahun eh jumlah kes yang dibuka kertas siasatannya uh, dalam tempoh 3 tahun ni tak lebih pun 100 kes kan eh? Sebagai contoh lah tuan-tuan eh... Eh... Uh, 2023... Kes yang direkodkan adalah 120... Eh, kertas siasatan dibuka... Manakala tahun 2020... Sebanyak 117 kertas siasatan dibuka... Ha. Eh... 2015... Sebanyak 109... Kertas siasatan dibuka... Jadi dengan angka-angka ni... Ia lebih kurang sama saja, Eh tak menunjukkan ianya digunakan secara sewenang-wenangnya selain daripada itu juga dari segi pendawaan pula daripada 109 kertas siasatan yang dibuka pada tahun 2015 8 kes je yang didakwa di mahkamah 2020 daripada 117 kertas siasatan hanya 30 kes je yang didakwa dan uh, tahun lepas eh lapan kes je daripada 94 kertas siasatan dibuka lapan kes je yang didakwa di mahkamah jadi tuduhan ataupun dakwaan sebenarnya-benarnya ni tak boleh pakai tuan-tuan eh untuk melawan semua antara perbuatan yang membolehkan seseorang tu didakwa dibawa akta hasutan adalah kerana menghina dan menjatuhkan maruah serta kedudukan yang dipertuan agung selain menyentuh uh, sensitiviti agama kan, eh, yang berpotensi untuk mencetuskan ketegangan, ketegangan kaum ketegangan agama dan yang boleh merosakkan keharmonian negara yang ni je yang kena dakwa eh? kerajaan madani ni tuan-tuan eh, benar-benar mempraktikan kebenaran berhimpun seperti mana yang termaktub dalam perkara 10 dalam kurungan 1B Perlembagaan Persekutuan apabila 99% daripada 7,000 notifikasi perhimpunan aman yang diterima berjalan secara aman tanpa halangan sepanjang tahun lepas tahun lepas 7,000 tuan-tuan eh? 7,000 perhimpunan aman ada pihak yang mengajukan perhimpunan mereka keluarkan notis 99% diluluskan Boleh buat perhimpunan Tak ada masalah 2023 pula hampir 10,000 notifikasi perhimpunan aman Diterima oleh pihak polis Dan 98% daripadanya berlangsung tanpa sebarang sekatan Yang 2% 1% ni tuan-tuan Kalau dia tak dapat kebenaran daripada tuan punya tanah contohnya Macam mana lah pihak polis nak benarkan Kan Cuba kalau kita buat Uh, perhimpunan dekat Dalam rumah Mahathir Agak-agak Mahathir bagi kelulusan dah uh, Kalau Mahathir tak lulus kan uh, Itu salah satu daripada Satu dan dua persen eh, Yang tak lulus Yang lain ni kalau dapat kebenaran Tuan punya premis Memang pihak polis akan Akan benarkan perhimpunan tuan-tuan eh. Anjakan yang kerajaan Buat terhadap akta perhimpunan aman 2012 ni ialah kerana kerajaan akan pindah dengan hanya memerlukan pihak penganjur memaklumkan eh? Ha, izin tuan punya premis juga tak diperlukan apabila pindaan akta ni disokong oleh ahli-ahli parlimen ha, maknanya selepas ni kalau tuan punya premis pun tak benarkan eh? kalau diluluskan di parlimen boleh berhimpun. Ah ha, maknanya kalau kita nak berhimpun kat rumah Mahathir pun boleh Pakli tuan-tuan. <laughs> Saya pun beliklah. Ya. Okey. Kat boleh pergi beri sedikit pandangan mengenai ya. kerjasama antara parti di Sabah dalam PRN yang akan datang khususnya pada September nanti. Baru-baru ni Datuk Seri Zahid telah pergi ke Sabah sempena ulang tahun UMNO Sabah eh? secara jujurnya saya hanya akan berpandukan apa yang diputuskan oleh Presiden UMNO dan pengurusi Barisan Nasional eh? Datuk Seri Zahid dalam masa yang sama juga saya menaruh harapan kepercayaan dan keyakinan yang tinggi kepada barisan kepimpinan UMNO dan BN Sabah dalam menghadapi pilihan raya negeri yang dijangka mungkin September akan datang Berkaitan kerjasama ni antara parti ni kalau tak silap saya eh ketika lawatan tempatan banjir di Kepayan Sabah baru-baru ni Datuk Seri Zahid mahu pemimpin utama AMNO di Sabah berlapang dada dalam menjalin kerjasama dengan parti lain eh, bagi menghadapi pilihan raya negeri Sabah eh kita buka pintu rundingan kita buka pintu kerjasama pada sesiapa saja kan kita tak mengamalkan dasar tertutup mana we are willing to cooperate with anybody kan Datuk Seri Zahid juga turut menasihatkan pemimpin UMNO Sabah agar tidak hanya memikirkan mengenai kepentingan parti kita saja, Tetapi dalam masa yang sama harus mengutamakan kepentingan rakyat Sabah. Itu yang paling penting. Jangan kita fikir parti kita saja, kita lupa kepentingan rakyat Sabah. Selain itu, seperti mana yang dimaklumkan oleh Datuk Seri Zahid, AMNO dan BN sangat terbuka untuk jalinkan gabungan. Jadi AMNO dan BN mengadakan rundingan dengan semua pihak. Kita runding dengan semua pihak. Yang penting rakyat mesti diberikan keutamaan Macam saya sebut tadi Supaya masalah politik ni dapat diselesaikan dengan sebaik-baiknya Lepas tu lepas kita runding dengan semua pihak, kita sudah pastilah kepimpinan kita akan pilih dengan siapa yang lebih menguntungkan kita dan rakyat Sabah. Ah, ha, eh, bukan hanya menguntungkan parti tetapi menguntungkan rakyat Sabah juga. Eh? Yang penting pemimpin-pemimpin utama parti kita harus lebih terbuka dalam fikiran dia, kan? Lepang dada Demi kepentingan rakyat Jangan fikir hanya kepentingan kita dia. Berkenaan pandangan Sebagian ketua UMNO bahagian yang kurang Bersetuju untuk menjalankan kerjasama dengan GRS Tetapi mereka positif Dengan Pakatan Harapan Dalam menghadapi PRN yang ke-17 ni Itu kita serahkan kepada Kebijaksanaan pemimpin tertinggi UMNO Di Sabah Mereka lebih arif saya yakin Datuk Seri Bung pun akan berbincang dengan Datuk Seri Zahid kan tapi jika dari sudut pandangan Datuk Seri Zahid UMNO sangat fleksibel dalam mengadakan rundingan untuk menjalankan kerjasama ni dan uh, yang paling penting sekali rakyat Sabah dan kestabilan politik di Sabah seperti mana kata Datuk Seri Zahid pintu jangan kita tutup rapat dan jangan dibuka terlalu luas ini bermaksud UMNO dan BN sangat fleksibel boleh runding dengan sesiapa saja eh? dan uh, akhir sekali hasil itulah yang paling penting sekali eh? jadi saya doakan semoga pemimpin UMNO di Sabah diberikan kebijaksanaan dalam rangka strategi yang terbaik untuk menguatkan UMNO Sabah, BN Sabah dan mengukuhkan semangat berpasukan eh, bagi menghadapi pilihan raya negeri ini insyaAllah ok, ada komen lain? Datuk ini isu hangat sikit ha. berkaitan dengan um, berkaitan dengan bekas pegawai-pegawai kanan Perdana Menteri ke-9 yang ditahan oleh SPRM boleh kata tu ulas sedikit mengenai perkembangan tersebut sebenarnya saya pun saya malas sebenarnya nak ulas malas nak ulas kita dah tahu lama pasal semasa beli ni kan tu sebab saya pun tak terkejut kalau dia terkejut sampai pensat sepatutnya kita dah cakap awal-awal kan patut dia duduk diam lah kan tapi degil masih buat kerja-kerja subversive ni kan? masih buat kerja-kerja nak menumbangkan kerajaan kan ha. Baru budak-budak dia kena Dah Mengelupur Sampai pengisah-pengisah kan? Tapi kita doakan Semoga beliau sembuh segera kan? Kalau dia tak sembuh pun susah juga SPRM nak melawat dia Sekarang ni yang boleh melawat dia Keluarga terdekat je Dan si Azam Maki nak melawat pun tak boleh <tansi> Dulu Masa Atuk Najib kena kan? Saya masih ingat lagi kita ketua amno -ketua bahagian pergi Merayu berjumpa dengan dia Last kali dia kata Dato' Sri Najib tak pernah merayu Itu sebabnya bagi saya lah eh Kita manusia ni jangan sesekali buat Anyaya pada orang lain Bila kita buat anyaya pada orang lain Kan Mungkin orang tu Orang macam tu Najib, orang baik Dia tak, dia tak balas, dia, dia tak berdendam Kau buat dia Anyaya dia, dia tak dendam Tetapi Allah Ta'ala mungkin hantar orang lain Kan untuk membalas perbuatan menganiaya orang. Ha, itu sebab jangan sekali kita anyai orang. Ha, buat masa ini bagi saya kita bagilah peluang dan ruang kepada pihak SPRM untuk menjalankan siasatan. Kalau boleh kita elakkan dari mencipta pelbagai polemik andaian ataupun spekulasi berkaitan perkara ini. Ha, ini baru pegawai yang ditahan. Kan? Ha, tak semestinya cerita-cerita yang kononnya ada duit 100 juta, 150 juta ni tak semestinya duit Datuk Seri Ismail Sabri kan jadi tak perlulah nak risau sampai pergi sampai ke sana kan aa, dari apa yang telah dimaklumkan oleh ketua pesuruh jaya pencegah rasuah Malaysia Tansi Azam Baki siasatan bagi isu ni dijalankan mengikut seksyen 16A Akta Suranjaya Pencegahan Rasuah dan Akta Pencegahan uh, Pengubahan Wang Haram ataupun AMLA dan juga uh, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram AMLA lah kan. ada empat orang kena kan, pegawai, -pegawai kepada Datuk Seri Sabri ni lah semenjak hari Jumaat kan. Ada seorang je yang dibebaskan ayahat kan? Yang lain semua kena reman lima hari Suan Jaya Rasuah Akan memanggil beberapa individu Termasuk individu kenamaan Dalam masa terdekat eh, Bagi membantu siasatan Membabitkan penahanan Saya tak nak komen apa-apalah kan? Kalau ada yang kena panggil lepas ni tu tidak ada kaitan dengan yang masih hidup ataupun yang dah mati kan uh, kita bagi peluang untuk pihak SPRM sesat jangan kita komen lebih-lebih ok Dato' minta ulas sedikit Datuk tu ha. mengenai perkembangan di Dun Air Kuning Perak walaupun uh, baru saja ke Bagi saya agak terlalu awal lah untuk kita mengulas mengenai perkara ni Memandangkan Alayarham YB uh, Hisham Syarudin baru saja kembali ke Ramadullah Dua hari lalu uh, Jadi kita sedekahkan Al-Fatihah kepada Alayarham Al-Fatihah saya berpandangan seperti pengurusi BN Perak Datuk Seri Syarani di mana BN tidak sesekali memandang mudah eh, usaha mempertahankan kemenangan kursi DUN air kuning yang kini kosong ber berikutan pemegian Alayarham Isyam Syarudin eh. meskipun parti amanah Perak yang bersaing laluan untuk mencapai kemenangan sekali lagi eh, walaupun kalau campur dua tu Memanglah undi kita Nampak macam banyak Tetapi kita tak boleh ambil mudah Bagaimanapun penghargaan perlu diberikan kepada parti amanah dan juga pemuda DAP yang telah menyatakan sokongan untuk membantu BN mengekalkan kemenangan kerusi tersebut. Secara atas kertas patutnya kita boleh menang besar eh, kerana calon kerajaan perpaduan tidak meletakkan calon insyaAllah kerana kalau dilihat jumlah pengundi asal BN ada 9,000 lebih pengundi asal PH ada 6,000 lebih kan eh? jadi kalau campur dua tu pun dah 15,000 ah, uh, BN dulu dapat lebih kurang dalam ah, uh, 6,000 jugalah eh, 6,000 ni juga 2,000 ha? 2,000 lebih PH PH dapat 6,000 lebih Tapi uh, Politik ni dynamic Macam-macam boleh berlaku Keadaan boleh berubah kan? Lebih-lebih lagi hasutan Perikatan Nasional tak ada orang Melayu sekarang ni Nampak gayanya Macam saya sebut lah kan? Uh, banyak orang Melayu termakan Umpan Perikatan Nasional Jadi kita tak boleh anggap mudah kita kena kerja kuat memastikan kita boleh menang dan kalau boleh kemenangan itu biarlah kemenangan yang bergaya BN masih perlu untuk mendekati pengundi-pengundi muda, pengundi-pengundi baru kan, kalau dilihat dari segi persefahaman yang baik di antara PH dan BN dalam pilihan raya kecil sebelum ni semenjak tahun 2023 kan, jika berlaku pilihan raya kecil di mana-mana kawasan kursi tersebut akan ditandingi oleh penyandang asal dan kalau katalah tempat tu dimenangi oleh Perikatan Nasional siapa dapat undi nombor 2 terbanyak, parti itulah yang akan bertanding, jadi kalau ikut kiraan macam ni BN lah insyaAllah yang akan bertanding di situ, tapi apa pun kita tunggu pengumuman yang akan dibuat oleh Sekretariat Kerajaan Perpaduan kalau tak salah saya pada pilihan raya umum yang ke-15 lalu BN memenangi kursi Don Air Kuning dengan majoriti 2,213 saja menewaskan empat calon lain kan Parti Sosialis pun bertanding selain daripada PH Perikatan Nasional dan jangan lupa Parti Mahathir pun bertanding hilang deposit eh, gerakan tanah air jadi saya haraplah semua 17 parti di dalam kerajaan perpaduan akan memberikan sokongan padu pada calon BN insyaAllah supaya kita boleh menang besar eh, pada pilihan raya kecil ini insyaAllah ok ada soalan-soalan lain silakan kawan-kawan di rumah ada nak tanya apa-apa Okey, kalau tak ada saya ucap jutaan terima kasih, minta tolong share live saya pada malam ni. Semoga ianya bermanfaat, diberi dapat memberikan manfaat kepada mereka-mereka yang tidak dapat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live malam ni boleh ditonton di Facebook saya dan juga di YouTube saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.